بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليزهره على الدين كله ولو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم أما بعد muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah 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 kita panjatkan kepada Allah subhanahu wa taala kerana dengan keizinan daripadanya kita dapat sama-sama dipertemukan dengan izin Allah sekali lagi pada pagi ini dalam siri kuliah Dwi Mingguan Anjuran Biro Muslimat Masjid Al-Falah yang berpengkalan eh berpengkalan macam tentera pula yang bertempat di Masjid Al Falah USJ 9 Subang Jaya Selangor, ha, saya nak sebut yang tu tadi. Uh, kuliah pagi ini dianjurkan oleh Biro Muslimat Masjid Al Falah USJ 9. Baik, uh, jadi uh, kepada semua sahabat-sahabat di Facebook, sahabat di TikTok, terima kasih banyak yang bersama-sama pada pagi ini insya Allah dalam masa satu jam ini pukul 10 pagi ini sampailah pukul 11 insya Allah kurang lebih satu jam kita akan bersiaran pada pagi ini mudah-mudahan segalanya berjalan dengan lancar mudah-mudahan segalanya dipermudahkan Allah Subhanahu Wa Taala dan jangan lupa Pakat-pakat kita sharekan kuliah live kita pada pagi ini kita sebar-sebarkan kita tag kawan-kawan kita yang lain mudah-mudahan menambahkan lagi mereka yang menonton yang mendengar dan mudah-mudahan memberi manfaat untuk uh, semua dan menambah lagi pahala kita insya Allah amin ya rabbal alamin. Baik uh, Pagi ini seperti biasa saya akan sambung lagi uh, Perbahasan kita menggunakan kitab Al-Azkar Karangan Imam Nawawi Rahimallahu Ta'ala Iaitu himpunan uh, zikir-zikir Pesanan-pesanan dan doa-doa yang telah ditinggalkan kepada kita oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, untuk sahabat-sahabat khususnya di Facebook, aa, nanti jangan lupa boleh menghulurkan infak sumbangan untuk program-program yang diaturkan oleh aa, Biro Muslimat Masjid Al-Falah. Nanti Hajar Salwa akan masukkan aa, nombor akaun bank aa, di komen itu nanti kita simpan nombor tu baik-baik nanti boleh infak setiap hari insya-Allah. Baik, pagi ni kita sambung muka surat 731 pada fasal yang 26. Ha. Boleh nak muka surat 731 kitab lama ni kita hijau. Jadi mana-mana rakan muslimat yang ada kitab yang lain dua 2 3 lagi version kitab yang baru boleh catatkan muka suratnya di ruangan komen di Facebook insya-Allah. Baik, fasal yang ke-26 Dari Abdul Razak, dari Muammar, dari Qatadah atau lainnya dari Imran bin Husin radhiyallahu anhu ia berkata Kunna naqulu fil jahiliyah An'ama Allah an'ama Allahu an bika 'ayna wa an'ama sabaha Falamma kana al-Islam nuhina min thalik. Yang bermaksud daripada Imran bin al hussein radhiyallahu anhu ia berkata. Kami pada zaman jahiliah. Ha, ini sahabat Nabi dia menceritakan tentang antara perangai jahiliah yang mereka biasa dan pernah buat Perangai jahiliah ni makna perangai zaman mereka belum memeluk Islam lagi. Ah ha, masa zaman diorang belum memeluk Islam. Kami pada zaman jahiliah mengatakan semoga Allah memberimu nikmat pada mata. Semoga Allah memberimu nikmat pada mata. Saya ulang balik Dengar baik-baik Nanti tak faham Sebab saya pun baca tadi banyak kali pun Pening juga sikit ha, dia, dia sebut apa Kami pada zaman jahiliah Biasa menyebut Semoga Allah memberimu nikmat pada mata ha, Semoga Allah memberimu nikmat pada mata Dan juga kami berkata Semoga dia memberi nikmat pada waktu pagi ha, Ada dua perkataan kat situ Semoga Allah memberimu nikmat pada mata Dan yang kedua Dia memberimu nikmat pada waktu pagi Semoga dia memberi nikmat padamu pada waktu pagi Manakala pada zaman Islam, maknanya bila kami dah memeluk Islam, kami dilarang berkata demikian atau berbuat demikian. Okey. Baik, apa yang tak kena pada perkataan tadi? Ha, sebab tu saya kata dengar baik-baik eh? Dengar baik-baik uh, Ada yang dah tulis muka surat uh, 2650 uh, Kak Habibah Abdullah Kitab edisi 2019 Muka surat 650 Terima kasih Baik apa yang tak kena pada perkataan tadi tu? Ha, cuba tengok. Abdul Razak berkata Muammar berkata an bika ayna. Makruh bagi seorang berkata yang tadi tu. Ha, dikata apa? Semoga Allah memberimu nikmat pada mata. Tetapi tidak mengapa kalau mengatakan semoga Allah memberikan nikmatnya kepada mata kamu. Dia lari sikit aja. Semoga Allah memberikan nikmatnya kepada matamu. Semoga Allah memberikan nikmatnya kepada matamu. Yang tadi semoga Allah memberimu nikmat pada mata. Ha kena pening. Ha nampak. Jadi yang sepatutnya dia kata semoga Allah memberikan nikmatnya kepada matamu. Okey. Dia sebenarnya Saya dah tengok banyak kali tadi dah huraian ni Dia tak ada apa pun sebenarnya Bukan tak ada apa Maknanya Benda ni uh, Jarang berlaku pada kita lah uh, Tapi sebab yang uh, <gadain> dah pening lah <gadain> Kan Yang tak ada kitab lagi pening lah Yang ada kitab pun pening Tapi <gadain gadain> kita dengar dulu uh, Sebab apa dia jadi makroh tadi Dia gini Buat-buat tenang eh uh, Ni baru tajuk pertama ni uh, Jangan pening dulu Nanti kejap Dia macam ni dia kata, demikianlah riwayat Abu Daud dari Qatadah. Tentang hadis ini, hadis yang tadi tu, hadis yang cerita kami pada zaman jahiliah selalu berkata begian-begian begian dan begian-begian begian. begian, begian. Ha, yang dua perkataan tadi tu. Yang semoga Allah memberi nikmat pada mata dan semoga dia memberi nikmat pada waktu pagi. Ha, itu poin dia. Hadis ini tidak dapat dikatakan soheh ha, hadis ni ulama hadis bincang tak dapat nak dipastikan kesahihannya kerana walaupun qatadah itu riwayatnya dapat dipercayai qatadah ha, ni tuan-tuan ibu bapa sekalian bila kita baca hadis kemudian kita jumpa nama perawi dia dari qatadah qatadah ha, itu sebenarnya nama besar tu qatadah ni antara nama perawi yang agak hebatlah Ha, dalam meriwayatkan hadis nabi sallallahu ha, alaihi wasallam ah macam tu walaupun qatadah itu riwayatnya dipercayai tapi orang lain yang tidak disebutkan itu tidak dikenal sama sekali identitinya mungkin saja hadis ini berasal dari orang yang tidak dikenali tentu saja tidak boleh menetapkan suatu keputusan hukum syarak tetapi untuk berhati-hati bagi seorang seharusnya ia meninggalkan lafaz ini kerana ada kemungkinan hadis ini sahih. Selain itu, para ulama memang ada antara mereka yang berdalil dengan hadis yang majhul, yakni yang tidak dikenal perawinya. Wallahu a'lam. Ha, mungkin hadis ni sahih. Mungkin hadis ni ada sangkut dekat rawinya. Ha, jadi sebab itu ulama disusun perkataan yang selepas itu. Maknanya jangan cakap macam ni tapi cakaplah macam ni supaya ulama nak letak satu situasi berhati-hati dalam menuturkan sebarang percakapan khususnya yang membabitkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ah boleh faham tak? No? faham tak faham pun buat-buat faham menjelang ha, kan sebab <coughs> benda ni dia tidak uh, indirect untuk kita lah. kita jarang sebut uh, semoga Allah memberikan nikmat mata pada kamu jarang kita sebut perkataan macam tu kan ha, tapi sebab dalam kitab ni Imam Nawawi dah tulis so saya bacakan ha, boleh nak baik okey Ha, semua lancar nah Facebook lancar TikTok pun lancar insya-Allah. Baik. Sambung lagi. Fasal yang ke-27. Ah ha, yang ni banyak berkaitan dengan kita juga ni. Kadang-kadang kita dulu-dulu, dulu-dulu. Ah ha, masa kita tak tahu dah zaman-zaman jahil kita dulu sebelum kita mengaji-mengaji dulu pernahlah kita buat kan? Ha, cuba tengok hadis ni. Confirm saya berani cakaplah Hampir semua yang menonton ni mungkin lah. Mungkin. Saya tak tuduh lah kita ni jahat lah. Saya bukan kata jahat eh. Ha, saya kata mungkin pernah terbuat. Ha, suspend ni. Apa benda ustaz nak tembak kat kami ni. Cuba dengar dulu. Fasal ke-27. Dilarang bagi dua orang berbisik-bisik padahal di sampingnya masih ada orang ketiga yang bersendirian bersama dengan mereka berdua. Ha, macam, pernah buat tak? <laughs> kan saya kata dah tadi. Kan, kita bertiga, tiba-tiba kita berdua pergi berbisik. Berbisik, uh, membawang, bukan membawang lah, bisik-bisik-bisik. Uh, apa, berbisik-bisik kan? Uh, kemudian yang seorang tu menganga lah terpinggir-pinggir apa lah mamat dua orang borak ni kan aku dipinggirkan ha, ha, macam tu tak lah. pernah buat kan dulu-dulu mungkin kita pernah buat tu saya kata tadi mungkin kita pernah buat ha, masa budak-budak dia kata ha, dalam komen tu dia tulis tak lah. masa budak-budak Ustaz ha, betul zaman kita dah lah kita tak geng ni kan kita bertiga main-main-main batu seremban ke Batu Seremban eh. Ha, main main tenteng ke zaman-zaman dululah. Zaman kita mana ada gadget-gadget kan. Ha, main main batu seremban, main tenteng, main galah panjang, polis entry, ci polis entry tu. Oh. Dia polis entif kan. Kita suka hati eh, police polis entry. Ha, lepas tu tak puas hati cari geng bisik berdua. Yang seorang tinggal tepi bawah pokok tu kan. Ha, sebenarnya tak boleh. Tak? Tapi dah kita tak tahu zaman budak-budak. Terutamanya dululah. Ha dulu kan bisik-bisik patung bisik tu confirm mengumpat tu <laughs> Betul tak? Kita bisik berdua tu confirm mengata kawan tu. Kalau tak mengumpat dia tak payah bisik. Ha dia takkan bisik punya. Dia bila macam tu, ha tangan mesti letakkan <laughs> dekat telinga kawan tu kan. Weh kau tahu tak dia tu kan bla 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 ha confirm mengumpat. <laughs> Zaman itulah. Allahuakbar. Zaman kita jahil-jahil dulu noh. Uh, baik, Waalaikumsalam yang bagi-bagi salam, yang bawa masuk, selamat datang. Uh, apa tu? Sebar-sebarkan kuliah kita pagi ni. Ha. Uh, Alhamdulillah, meriah juga ni pagi ni. Ramai juga. Gosip-gosip uh, pun ya, bisik-bisik pun ya, ngumpat-ngumpat pun ya, mengata-ngata pun ya juga tak. Okey, jadi fasa 27 ni disebut dilarang bagi dua orang Berbisik sedangkan ada seorang lagi Nombor tiga Haa nanti orang tanya pula Ustaz kalau berempat macam ni Ustaz Cerita cerita ha, Kalau berempat Ustaz Kita berdua bisik yang dua tukang tangan ting ah, Macam Haa baik kalau berempat Bawa sabar dulu <laughs> Kita settle yang bertiga dulu Ya ha, kadang korang ni Laju sangat kan Haa jadi tenang tenang dulu no? Kita tengok yang bertiga dulu Okey. Baik, daripada Ibnu Mas'ud ataupun namanya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Ia berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iza kuntum salasatan fala yatanajasnani dunal akhar hatta takhtalit tu bin nas hatta takhtalitu bin nas min ajli anna zalika yuhzinu atau kama qala nabi fil hadis hadis sahih imam bukhari dan imam muslim ya okey apa maksud hadis itu telah bersabda rasulullah sallallahu alaihi wasallam Apabila kalian bertiga Bertiga Maknanya kita ada tiga orang dalam lokasi itu Saya Ada seorang lagi Ada seorang lagi Tiga lah Kita bertiga saja Apabila kalian bertiga Maka janganlah dua orang Antara yang tiga itu Berbisik-bisik Dengan membiarkan satu orang Tidak mengikutinya Nah, ha, Maknanya Bertiga Dua orang berbisik Seorang tu dia biar je ha, Jangan dibiarkan yang seorang tu Tinggal ke tapi kat situ ya? Yeah. Kecuali Kalian berbauran Dengan orang yang banyak ha, Kecuali kalau lokasi tu Ramai orang kan Ramai sangat ha, Itu tak apa Kerana cara demikian itu menyedihkannya yakni menyedihkan orang yang tidak diikutkan tersebut ha, nampak Tuan Tuan ibu-ibu sekalian, cuba kita tengok cantiknya Islam. Cantiknya ajaran agama ni dah. Oh, cantik masya-Allah, cantik. Punyalah agama ni mendidik kita jaga hati orang lain. Jaga hati sahabat kita. Jaga hati jiran kita, kawan-kawan kita, adik-beradik kita. Sampaikan kalau kita ada bertiga, tiga orang. Seorang tu jangan diketepikan. Seorang tu jangan diabaikan. Apatah lagi, berdua ni berborak atau berbisik. Berbisik tu juga, dia lambang. Berborak jugalah, dah. Ha, tapi berbisik tu dia lebih ngeri sikit lah. Ha. Dia lebih besar dalam mendatangkan syak wasangka yang tak baik pada yang seorang lagi tu. Ha, kan? Kita bertiga, dua orang berborak atau berbisik. Yang seorang ni mesti tertanya, apa dua orang ni? Bisik macam nak mengata aku je. Ha, nampak? Dia mula nak menyangka tak elok. Kan? Lepas tu kita pun tengok, apa yang dua orang bisik ni? Eh? Nah, kita mula menimbulkan suatu keraguan dalam jiwa kita. Ha, nampak? Jadi tu yang agama tak bagi. Ha, jangan buat begitu nanti yang seorang tu kecik hati, yang seorang tu boleh terasa hati, yang seorang tu lagi merajuk kan? Macam dia tersisih. Ha, sedangkan tadi keluar bersama pergi menyembang bertiga, berjanji minum kopi, ini sebelum PKP lah ya. Ha, mengopi bertiga. tiba-tiba ha, dah tiba-tiba borak berdua, yang seorang tinggal. Ah ha, kan? Yang seorang tercicir pula. Mestilah yang seorang ni berasa hati tak? Ish, kenapa lah. Apalah yang diorang borak berdua yang bisik-bisik beria sangat. Lepas tu berkekeh pula tu. Ha, berkekeh tu. Gelak kan? Dah bisik-bisik, lepas tu ha-ha-ha gelak-gelak gitu. <laughs> kan? Jadi yang seorang ni mesti angin satu badan Ha, nampak? Sebab tu Islam ni dia jaga tau. Dia jaga... Memik muka pun Islam jaga Suruh kita ni bersikap lemah lembut sentiasa maniskan muka lemparkan senyuman sehingga Nabi keluarkan satu hadis tabassum sodakoh senyumlah kamu nescaya kamu dapat pahala sedekah kata Nabi pagi ni tak boleh nak buat apa duit pun tak apa ada tuan-tuan kita senyum je lah nak senyum kat siapa ustaz? Senyumlah kat ustaz walaupun ustaz tak nampak. <laughs> Senyumlah kat tok laki kita kan. Jangan tok laki orang. Ha berdosa. Tok laki kita tak apa. Senyum kat isteri kita tak apa. Ha, jangan bini orang sebelah pula. Kan? Senyum menggoda. Kalau senyum-senyum tegur siapa tu tak apalah. Ha, Assalamualaikum ha, akak kan tengah sedia baju kita senyum. Tengah siram bunga, berborak kan. Ha, tapi musim-musim Covid ni tak ayalah borak sangat. Aa, kan tak payahlah nak menunjuk keramahan sangat kita jaga SOP elok-elok kan borak pun kalau boleh pakai mic je lah <guluh> pakai speaker kan ha, jangan dekat-dekat sangat tak ha, senyum kat kucing <guluh> boleh tak senyum kat kucing nanti kucing tu akan senyum pada kita balik InsyaAllah... ha, macam tu baik senyum yang bertempat ha, kan jangan senyum tengok tiang telefon pun senyum itu ada teknikal lah baik jadi Hadis yang saya baca tadi, ha bila Nabi melarang, ha melarang kita supaya berbisik bila ada orang ketiga, orang ketiga. Ha dan macam ayat itu orang ketiga tu banyak maknanya. Okey, jangan pergi jauh sangat. Orang ketiga tu maksud kita bertiga. Kita ada tiga orang, dua orang berbisik yang seorang tengahnya. Jangan buat begitu. Islam me larang. Dan hadis saya baca tadi adalah hadis soheh. Ha, bukan hadis daif ke apa, bukan ya. Hadis soheh riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Ha, maknanya hadis ni kuat lah. Ya, hadis ni boleh diguna pakai. Okey, sambung lagi. Baik, dari Ibnu Umar. Tadi Ibnu Mas'ud. Ibnu Umar atau namanya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda telah pun bersabda apa dia iza kanu salasatan fala yatanajasani dunasalis ha apa maksudnya apabila mereka bertiga maka janganlah berbisik dua orang di antara mereka tanpa diikuti oleh orang ketiga. Ha, hadis ni pun sahih Imam Bukhari dan riwayat Imam Muslim. Sama juga cuma lafaznya lain sikit saja. Tapi poinnya sama. Nabi kata kalau kamu bertiga jangan berbisik berdua saja tanpa yang ketiga tu ikut sekali. <tuh> Mana nak menyembang, menyembang je lelok. <tuh> Jangan kita uh, berbisik. Sebab bila berbisik, seorang tenganga ni, dia akan menimbulkan. Uh, menimbulkan uh, apa yang dipanggil sebagai syak wasangka. Menimbulkan keraguan. Menimbulkan benda yang tak baik. Okay. Kalau dulu kita pernah terbuat secara tidak sengaja. Zaman-zaman kita jahiliah dululah. Zaman kita tak reti apa dulu. Zaman kita budak-budak sekolah rendah, sekolah menengah dulu. Ha, sekolah menengah paling banyak saya rasa. <laughs> Sebab sekolah menengah ni dia ada klip. Ha, dia ada geng-geng dia. Dia ada apa tu... Uh, grup-grup dia lah ha, zaman, zaman sekolah kan geng ni geng tu geng ni geng tu ha, bila geng sama geng borak Lepas tu nampak geng lain bisik ha, zaman itu kita bertawabat lah ha, kan tapi saya rasa mungkin tak banyak sangat yang kita buat macam ni kan dulu-dululah zaman budak-budak dululah ha, macam tu ok sambung hadis tu baik ha, ini baru jumpa jawapan dia diriwayatkan oleh Abu Daud hadis rupa di atas tadi dengan sedikit tambahan dan Abu Saleh perawi hadis ini berkata kepada Ibnu Umar fa arbaatun la yadurruka ha perawi hadis ni pula tanya wahai Umar wahai Ibnu Umar kalau empat orang ha sebab yang cerita hadis ni Ibnu Umar Abdullah bin Umar anak lelaki kepada Saidina Umar bin Al Khattab radhiyallahu anhu lalu dia bawa hadis yang Rasulullah kata tadi kalau kamu bertiga berdua tu jangan berbisik jangan tinggal seorang tu perawi ni tambah pula kalau empat orang macam mana fa arbaatun kalau empat orang ha arbaah maknanya empat eh ha, dia kalau bahasa Arab satu dipanggil wahid kan wahidun satu isnain isnain orang Melayu panggil isnin Selasa, is, selasa pula dah <laughs> Isnain dua Salah satun tiga Arbaun empat Khom satun lima Itulah sebenarnya Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis Ahad tu Ahad Hari Ahad Itu hari pertama Isnaini Semalam Isnin Atau orang dulu-dulu panggil Hari Senayan ha, Siapa pernah rasa zaman Hari Senayan Cuba beritahu sekejap <laughs> Siapa pernah rasa tak? Eh besok hari apa? Eh, esok Senayan ha, Saya sempat lah zaman tu Zaman Senayan tu saya sempat Hari Senin tapi orang tua, -tua panggil Senayan ha. Hari Selasa hari ni Daripada perkataan Salasa Tiga Hari Khamis Eh Rabu Laju nak pergi Khamis Hari Rabu Arba'ah Rabi'ah Ah, Rabi'ah ha, Rabi ah. Uh, hari uh, arbaah atau rabiah itu orang panggil rabu. Ha uh, sunnah rabu. Kemudian khamisah. Khamis tu lima. Kita panggil kamis. Ha uh, kamis malam Jumaat. Ha uh, macam tu kan. Uh, boleh faham tu? Uh, boleh faham insya-Allah. Baik, jadi perawi hadis tu tanya pada Ibnu Umar kalau empat orang macam mana? Okey tak kalau bisik? Ha, kalau empat orang Ibnu Omar jawab Itu tidak mengapa Pasal apa? Pasal yang seorang tadi dah ada geng <laughs> Yang seorang tadi dia dah ada geng seorang lagi Kalau bertiga, dua berbisik tinggal seorang Seorang tu tak ada geng Tapi kalau berempat, dua berbisik ada lagi dua ni ha, Jadi ada dua lagi ni taklah berasa kecil hati sangat Taklah berasa... Uh, syak wasangka sangat sebab dia ada seorang lagi kawan dia namun namun walau bagaimanapun walau berempat walau berlima walau berenam bertujuh sekalipun tak salah bisik-bisik nah uh, sebab di sana pasti akan juga menimbulkan syak wasangka namun berdasarkan zahir hadis Zahir hadis ulama meletakkan hukum tak boleh berbisik berdua kalau kita bertiga. Dengar baik-baik. Ulama meletakkan hukum tak boleh berbisik berdua kalau situasinya ada tiga orang. Itu asas. Namun kalau situasinya ada empat orang, lima orang atau enam, yang berdua tu boleh kalau dia nak berbisik. Sebab yang lain tu dah ada geng dia. Dah ramai, tak adalah terasa sangat kan Mungkin kita anggap Oh dia ni bisik ada hal peribadi kot Mungkin kita boleh andai macam tu Tapi sebaiknya kata ulama Elakkan Elakkanlah Walaupun berlima, benam, bertujuh Satu kampung sekalipun Elakkan berbisik depan orang ha, Elakkan Sebab takut menimbulkan Fitnah Takut menimbulkan syak wasangka yang tidak elok. Ha sebab manusia ni kan dia senang sangka buruk berbanding sangka jahat. Setuju tak saya cakap? Manusia ni dia lebih cepat nak menyangka buruk. Kan? Lebih cepat nak sangka buruk berbanding sangka jahat. Itu perangai bukanlah semua tapi segelintir manusia. Sedangkan Islam ajar kita Apa hal sekalipun Sangka baik dulu Haa kan Haa betul Ustaz katanya Ada yang setuju dengan cakap saya Kan Haa jadi Apa hal pun Sangka baik Sangka baik Haa kan Sangka baik <laughs> Kepala kasa goyang sikit <laughs> Sorry tuan-tuan Pagi ni kita kuliah santai sikit lah ya? Jangan serius sangat Pagi, -pagi ni mengantuk tau Ha, saya hari ini ada empat live. Dua dah lepas. Satu dah lepas pagi tadi. Ini yang kedua. Pukul lima sekarang satu lagi. Kita baca surah waqiah malam lagi kuliah maghrib dengan Al-Muluk. Ha, ambil kau. Nak sangat live kan? Jadi mengantuk tu kan. Jadi pagi macam ni waktu yang agak sedap kan. Mendung-mendung, redup-redup. Ui jangan buat main. Itu boleh membawa kita gugur. Fisabilillah. Haa. -ha. Dah lah tu bisik-bisik kan. Lepas tu dia pandang kita pula. Oh, lagi angin kita kan. Lagi menimbulkan. Eh, aku dia ni apa hal ni kan. Kau bisik-bisik lah. Kau pandang-pandang aku apa hal. Lepas tu pandang pula. Lepas tu gelap pula. Oh, lagi menyerap ni. Oh, menyerap darah. Ha, macam tu kan. Itu yang kita kena elakkan. Ha. Baik. Alhamdulillah nampak gaya komen-komen tu. Boleh faham lah kan tajuk kita ringan je sikit jangan risau yang berat yang tajuk mula-mula tadi tu ha, tu saya pun pening tadi tapi tak apa kita dah baca ambil barakah uh, penulis kitab ini insya Allah Imam An-Nawawi Al rahimahullah ta'ala alright settle lah jangan bisik-bisik lah ha, kalau PM tak apa PM tepi tak apa jangan bisik-bisik ha, kan kalau kita whatsapp tepi tak apa orang tak tahu Baik, sambung lagi. Fasal ke-28. Okey. Fasal yang ke-28. Dilarang. Dilarang. Ah ha, ini melibatkan wanita ya. Orang perempuan tolong dengar baik-baik. Especially, especially yang sudah <coughs> yang sudah <coughs> terbatuk pula yang sudah bersuami. Fasal ke-28 ini ditujukan khas kepada kaum ibu, wanita-wanita di luar sana maksud di dalam handphone saya ni yang sedang menonton live ni yang sudah bersuami. Adapun wanita yang belum bersuami boleh dengar untuk pengajaran masa dah ada suami besok. <laughs> Ini apa benda pula ustaz nak cerita ni. Nah. Ha, betul. Ini ada hukumnya. Okey. Baik, tolong dengar baik-baik bagi yang dah ada suami. Ah, ha, yang dah ada suami. Yang belum buat-buat tenang. Okey. Dilarang. Dilarang maknanya jangan buat dilarang bagi seorang perempuan menceritakan kepada suaminya atau yang lainnya eh bukan dilarang seorang perempuan menceritakan pada suaminya atau orang lainnya tak kira lah dia cerita pada suami ke anak lelaki dia ke ataupun jiran lelaki dia ke benda ni jangan buat Especially pada sang suami lah atau orang lelaki menceritakan apa tentang kebaikan badan. Ha, disebut ayat dia berlapik lah kebaikan badan maknanya menceritakan tentang tubuh badan seorang wanita. Bawa tenang. Saya risau nak sebut sebab. Minta maaf sebut ni... No? Orang lelaki... Dia tak boleh... Bila sebut... Orang wanita je... Belum tengok lagi... Kadang-kadang... Otak dia jalan dulu... <tuk> otak dia laju tu kan... Eh? Ini orang lelaki ya... Eh? Termasuk aku sekali... Sebab saya lelaki tau... Ha, jadi... Orang lelaki ni... Sebab itu Allah kata... Suruh tundukkan pandangan... Tiba-tiba mari pula... Bini kita bang... Abang tahu tak... Tadi... Uh, ada kawan saya... Dia hantar barang... Tadi COD... Oh bang, lawa bang, dia punya pinggang. Hei, jangan buat pasal. Jangan buat pasal. Ha, betul ayat dia. Otak travel. <tik> Otak kita travelling jauh sangat. Ha, ne? Jadi, dilarang bagi seorang wanita menceritakan tentang, dia sebut ayat dia berlapik, kebaikan badan seorang wanita. Ha, ne? kebaikan badan seorang wanita lain perempuan lain lah apabila tidak ada keperluan menurut syariat tak ada apa-apa tak usah cerita kan ialah kadang kita menyembang dengan tok laki kita kan tok laki kita tanyalah macam mana tadi mesyuarat PBG kat sekolah Okey bang, Alhamdulillah. Tapi itulah gua besar dia bang tadi, dia punya dressing. Ah, ha, jangan walaupun baru sebut dressing belum body lagi ya baru sebut dressing baju dia bang fuh cutting maut macam kerengga bang ha, kerengga ni zaman-zaman dulu banyak lah zaman sekarang ni dia tak jadi kerengga lah ha, dia jadi entah saya pun tak reti nak sebut lah nanti kang ada <laughs> yang berasa hati pula kan ha, jadi kita tak sebut benda tu kita holdkan di situ kita suami tanya je bang eh suami tanya yang tadi meeting PIBG kat sekolah macam mana patutnya dia jawab alhamdulillah bang semua clear sudah udahlah oh tadi okey bang meeting tapi bang go besar bang ya Allah ah sudahlah suami pula dengar oi apa hal go besar kau oh bang dia punya pakai tadi kami yang perempuan tengok pun lain macam ah sudahlah <laughs> tanggal kopi atau laki jangan buat kerja macam tu nah ha, jadi ingat orang perempuan tak boleh menceritakan kepada suaminya khususnya atau mana-mana lelaki lain tentang kebaikan tubuh badan wanita lain tanpa sebab yang dibenarkan oleh syarak Haa, tanpa sebab yang dibenarkan oleh syarak Kita tanya pula, ada ke Ustaz? Sebab yang syarak benar kan? Ha, macam nak cerita je. Ha, ha, kan? Bila dengar, oh ada sebab yang dibenarkan oleh syarak. Eh? Ha, okay. Macam nak bercerita je ni. Sabar, buat bertenang. <tuh> sebab yang dibenarkan oleh syarak ni sekarang, kalau tuan puan-puan dengar, langsung tak ada cerita. Ah, kalau macam tu baik tak payah Ustaz, dia diam macam mana. Ah, percayalah cakap saya. Apa dia? iaitu contohnya jika dianggap ada perlunya menurut ketentuan syariat maksudnya uh, kita perempuan uh, isteri oh aku nak ceritalah pasal perempuan ni dekat laki aku sebab ada keperluan syarak so boleh cerita dekat tok laki kita boleh cerita tapi apa benda yang keperluan syarak tu iaitu contohnya dia kata Maka dibolehkanlah bercerita tentang kecantikan badan perempuan itu. Misalnya kerana ingin dikahwinkan. Ha sudah. Ingin dikahwinkan. Ha, macam berani cerita. Tak apalah ustaz. Tak payah kahwin. <gulungan> tak payah bagi lelaki aku kahwin lagi pun tak apalah. Aku dendiam sajalah. Ah, kan aku dah cakap dah tadi. Kan saya dah cakap dah tadi. Antara contoh yang dibenarkan untuk berkahwin. Jangan tuan-tuan terasa hati. Bukan maksudnya berkahwin seorang lagi tak. Itu pun mungkin boleh masuk. Tapi maksud dia nak berkahwin. Boleh ceritalah kan. Kita tak tahu. Uh, katalah ada orang jumpa. Saya lah jumpa. Uh, ataupun... Uh, adalah satu, katalah saya dengan isteri pergi jumpa tuan-tuan. Aa, nak bagi tahu kata nak dijodohkan dengan si Polanah binti fulan kata a uh, adik uh, ustaz ada seorang calon ni uh, nak dinikahkan kalau setuju kalau berkenan ah uh, dak kalau berkenan bolehlah dia akan tanya kita macam mana ustaz uh, perempuan tu macam mana saya pun cerita oh, dia tinggi-tinggi sikit mata dia cantik ah uh, peramah orang dia bagian... Ha. Bolehlah cerita Sekadarnya Jangan lebih hangat Sekadarnya saja ha, Kalau berani Ceritalah ha, Jamila Abu ha, Banyak sangat istighfarnya tu <laughs> Jangan risau Cik abang awak setia orangnya Jangan risau Kan ha, Jadi jangan takut Beras kita beli <laughs> Memanglah beras kau beli Tapi bini kau yang masak Kan Tolong hargai bini itu sama <laughs> kan. Cik abang suami yang ada dalam ni tolong hargai isteri anda masing-masing. Jangan buat perangai tak senonoh, jangan buat kerja tak faedah, jangan buat uh, apa tu, benda-benda uh, yang menyakiti hati sang isteri, ya. Hargailah isteri anda. Dia orang terbaik yang Allah bagi kepada anda. Nampak tu cara ustaz nak tackle isteri tu. Ha, ha, nampak. Tadi kita dah ni sikit kan. Kita pujuk balik. Itu caranya. Ha, dah. Tak adalah ustaz sebut benda betul lah. Maknanya. Kalau ada keperluan nak menikah seorang lagi ke. Ha, silalah. Kalau mampu apa semua kan. Tak ada. Jaga je yang seorang tu. Kan. Itulah dunia akhirat kita. insya Allah. Ha, ha, Ramai yang tak sanggup cerita empat kayanya. Ha, baik. Okey. Yang dibolehkan tadi dari sudut syarak kita nak menceritakan seorang perempuan pada tok laki kita ke apa ialah untuk dinikahkan dia dan benda-benda yang lain lah. Ha, macam tu. Okey. Daripada Abdullah bin Mas'ud ataupun Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma ia berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam لا marat المرأة المرأة فتصفها لزوجها كأنه yanzuru إليها Hadis sahih juga tuan-tuan ibu-ibu riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ha, baik. Jadi sambil-sambil dengar ni pakat-pakat share, nah, pakat-pakat share lah. Uh, kuliah kita ni naik kalau lagi view view dah cantik dah ni alhamdulillah okey dah pada saya pagi-pagi macam ni 50 orang lebih 80 orang di Facebook okey dah tapi kita naikkan lagi lah siapa yang ada urusan kalau nak keluar dulu nak pergi kerja ke apa bismillah tawakal dipersilakan jaga diri jaga SOP insya-Allah Allah lah jaga kita nah insya-Allah <tuh> baik yang belum share kita pakat-pakat share nah kita pakat-pakat share insya-Allah Baik. Uh, ada satu soalan ni yang berkaitan. Uh, ustaz sebagai isteri, kalau kita dok cerita hal keburukan arwah suami kat jiran, apa hukumnya? Tak boleh. Walaupun bekas suami ke, arwah suami ke, tak boleh kita ceritakan keburukannya kepada Adik beradik terutama jiran jangan. Kalau kita cerita keburukan orang lain pun tak boleh. Tak katalah kita jiran belah kiri tak ngam dengan kita. Kita cerita keburukan jiran tu pada jiran sebelah kanan. Tak boleh juga. Tak boleh. Cerita menyebar-nyebar keburukan ni tak dibenar oleh agama. Ya, jangan buat macam tu. Apatah lagi yang kita pergi burukkan cerita itu, kita aibkan itu suami kita. Bekas suami kita atau arwah suami kita. Jangan buat macam tu nah, jangan buat. Benda buruk suami kita ni atau ialah suami kita ada aibnya. Isteri kita juga ada aibnya. Aib suami, aib isteri tolong simpan baik-baik. Saya ulang sekali lagi. Aib suami ada Kita tahu aib suami kita apa Kita juga tahu sebagai suami Aib isteri kita apa Tolong simpan aib ini Kalau boleh Kalau boleh Anak pun jangan tahu ha, Boleh Itu barulah Rumi dan Julie Romeo and Juliet ha, Romeo and Juliet tu orang putih lah Melayu Rumi dan Julie lah ha, kan? Ha, Julia adalah dalam TikTok tu, terima kasih Julia Jadi, nak sebutnya ialah Jangan menceritakan aib itu ha, Kan, tambah dia dah meninggal dunia kan, benda-benda aib ha, Tapi tak apa, yang bertanya tu uh, Kak Pah yang bertanya, saya panggil Kak Pah tu, Kepah tu uh, Dia bertanya, tak harus dia yang buat, dia bertanya Baguslah tanya, supaya orang lain tahu Ha, bukan semestinya yang bertanya tu buat ya. Eh? Ha, jangan kau orang pergi tuduh pula. Ha, dah. Yang bertanya tu mungkin dia sekadar bertanya. Mungkin ada kawan-kawan yang buat. Mungkin ada adik-beradik kita yang buat. Jadi bertanya. Macam selalu Ustaz Azhar Idrus sebut. Ha, orang bertanya ni besar pahala. Ha, kan? Sebab dia seorang punya pasal. Orang lain semua beribu dapat ilmu. Ha kalau kita cerita kebaikan itu tak ada masalah. Kita cerita kebaikan arwah suami kita dengan niat supaya orang yang dengar tu dia pun boleh tiru kebaikan itu, itu the best. Itu terbaik kan. Sama ada menceritakan kebaikan orang yang masih hidup, apatah lagi kebaikan orang yang telah mati. Tapi biasanya kebaikan ni orang akan cerita lepas orang tu mati. Betul Ah ha, selalu gitulah. Takut kalau bercerita masa orang tu hidup, orang tu dengar kembang semangkuk jadi. <laughs> Nanti orang tu kembang semangkuk pula. Dengar orang puji je kebaikan dia kan. Ah ha, itu masalah pula. Tapi biasanya lepas matilah orang akan cerita tak kebaikan-kebaikan tu. Ha nah. No? Insya-Allah. Ha, jadi ingat eh aib-aib ni kita simpan. Jangan disebar-sebarkan. Baik aib suami ke, aib isteri ke, aib anak-anak kita ke, aib jiran ke. Apa makna aib? Aib ni bahasa Arab. Tapi Melayu pun diguna pakai perkataan yang sama juga. Aib ni makna benda tak elok, keburukan, kelemahan. Benda yang kalau dihebahkan boleh memalukan pemilik dia. Itu aib namanya. Kan? Jadi kita simpan. Ya? Jangan diceritakan. Simpan saja. Ah ha, boleh tak? Lah. Terbaik. Anda semua memang terbaik. InsyaAllah. Okey. Sambung lagi. Fasal yang ke-29. Ha, kita ada 14 minit lagi insyaAllah. Fasal yang ke-29. Dimakruhkan kepada orang yang melangsungkan perkahwinan. Diucapkan pada mereka semoga rukun dan ramai anak. Nah, ini pun mungkin kita pernah sebut dulu kan. Uh, kita, kita kata semoga berbahagia dan memperolehi zuriat yang banyak. Ui, salah ke cakap macam tu Ustaz? Imam Nawawi sebut dalam kitab ni makruh. Ha, uh, lah maknanya bukanlah haram tak salah sebut cuma makruh makruh ni makna elok jangan sebut ha, <laughs> macam tu kan bila kan dulu-dulu kita pergi majlis orang kahwin ha, uh, kita salam dengan pengantin kan kita salam dengan pengantin. Apa hukum kalau isteri tak nak bagi nafkah batin kat suami? Dia tengok tak nak bagi tu apa sebab saja-saja tak bagi berdosa lah. Haram dan berdosa dan dilaknat oleh Allah. Ha, tapi kalau bersebab cakap lah elok-elok. Dia tak sehat ke apa kan? Terlampau penat ke bagi tahu elok-elok. Benda boleh bincang bang. ya Benda kita boleh bincang. Ya. Ha? Baik, katalah dulu-dulu kan kita tak tahu pergi ziarah orang kahwin, kita pun salam dengan pengantin tu. Tahniah selamat pengantin baru, moga berbahagia sampai ke anak cucu, beranak pinak ramai. Kan selalu kita sebut kan. Ha, rupa-rupanya makro sebut macam tu. Habis nak sebut apa ustaz? Ha, kan lagu Mahizan dah dah ada dah. Barakallah. Kan? Maka yang disunatkan menyebutnya ialah Barakallahu laka ataupun barakallahu alaika. Ha, sunat kita sebut barakallahu laka. Ha, berkat ke atas kamu cukuplah. Orang Melayu ni kalau buat mengucap mengucapkan sesuatu ha, kan mengucapkan sesuatu memang jela Oh selamat pengantin baru Berbahagia anak cucu Kekal til jannah ha, kan? Baguslah ucapan tu ha, Tapi ada benda yang ulama' kata makruh ha, Tak tak boleh sebut Tak digalakkan sebut So lepas ni bila ada orang kahwin Walaupun kita tak boleh pergilah Sebab PKP apa semua kan Just kita ucap Barakallahu fiqh ha, Tak reti lah bahasa Arab Ustaz Kita melayukan saja Semoga Allah memberkati kamu berdua wahai pengantin. So berkat tu lebih cantik ucapannya. Allah memberkati kamu, itu lebih comel. Ha boleh dapat. Nah, ha, itu lebih cantik. Semoga Allah memberkati kamu. Ha sebab bila kata memberkati itu maknanya aa, lebih luas. Rezekinya Uh, jangka hayat perkahwinannya, anak pinaknya, jodoh yang berpanjangannya, sampai anak cucu tujuh keturunan, ah uh, itu. Kan. Terima kasih Julia. Jadi itu untung kita mengaji. Uh, bila mengaji baru kita faham, nampak? Satu so, ustaz dah pesan banyak kali, jangan tinggal kelas mengaji. Jangan tinggal kelas online musim-musim PKP ni untuk pengetahuan, uh, Raudatul Muslimah Al-Falah ni... Ataupun... Penganjur kuliah kita pagi ni... Biro Muslimat... Uh, Rakan Muslimat... Biro Muslimat Masjid Al-Falah... USJ 9... Subang Jaya... Mereka ada buat kuliah online... Setiap hari... Ha. Besok... Siapa? Hajar Salwa... Besok... Uh, jadual kita besok... Siapa? Ustaz mana? Cuba up sikit... Uh, untuk sah sahabat ni nak tahu kan? Jadi siapa nak join... Pagi besok... Pukul 10 boleh buka Facebook Raudatul Muslimah. Ha, aku pun dah tak ingat lah nama Facebooknya. Raudatul Muslimah Masjid Al-Falah. Ha, rakan Muslimah uh, Masjid Al-Falah. Ha, sekejap eh. ha. Raudatul Muslimah Al-Falah ha. Raudatul Muslimah Al-Falah Dan besok insyaAllah pukul 10 uh, Ustaz Muhadir Haji Jol ha. Uh, Ustaz hebat juga ni ha. Uh, saya pernah jumpa dia sekali tari, sebelum PKP 3.0 Uh, adalah terjumpa di satu lokasi uh, Raudatul Muslimah ni ke Ustaz Ya betul Raudatul Muslimah Masjid Eh bukan Raudatul Muslimah Al-Falah Okey uh, Kitab Adab Pukul 10 pagi uh, Belajar adab. Kan Ustaz Muhadir kan Dia sebut lembut Ya kan uh, Saya ni kasar sikit <laughs> Dia lembut sikit Ayu lagi daripada saya Ha, uh, memang dengar-dengar tu makan jantung terus lah. Bukan makan hati lah. Makan jantung terus. Mesti tersentak punya lah. Walaupun dalam kelembutan beliau kan. Jadi, jom kita support. Sama juga pukul 10 dekat Facebook. Raudatul Muslimah Al-Falah. Uh, nanti minta ajar salwa. Apa tu. Minta ajar salwa. Uh, masukkan nombor akaun eh. Uh, nombor akaun. Baik, ada sahabat tanya kenapa makruh. Ha, wallahu ta'ala alam. Mungkin ulama susun ucapan tu ke arah yang lebih baik. Ha, walaupun ucapan yang kita sebut tadi sama pengantin baru, bahagia anak cucu, mudah-mudahan zuriat akan bagus. Tapi ulama ajar yang lebih bagus. Ha macam tu. Ulama susun yang lebih bagus. Sebab kadang-kadang dalam hidup kita ni yang paling terbaik adalah buat yang terbaik daripada yang baik. Ha dia kan ada baik, lebih baik, bagus, lebih bagus. Ya, boleh faham. Tapi kenapa dimakruhkan betul-betul yang tu saya tak tahu. Wallahu taala a'lam. Tapi mungkin andaian saya ialah ulama dia uh, susun kalimah yang lebih baik yang nampak lebih dekat dengan Allah Ta'ala. Sebab itu disebut Barakallahu fi Ha, semoga Allah memberkati kamu. Itu lafaz yang lebih umum dan lebih luas. Kan? Kalau kita selamat pengantin baru, semoga bahagia sampai anak cucu, beranak pinak, anak kau, tujuh keturunan. Dia kadang-kadang macam benda tu kita terlupa nak sangkutkan pada Allah. Ha, macam itulah. Ya. Yeah? Mudah-mudahan jelas Itu yang saya mampu lah nak hurai Kalau lebih-lebih saya tak mampu Saya bukan ulama besar ha, uh, kan? Jadi kita hurai uh, Setakat yang kita mampu insya Allah. Uh, biasa dekat Aikim Ya betul uh, Ustaz Muhadir Jol Ustaz Muhadir Jol ni selalu ada dekat Radio Aikim malam-malam kan Hari apa hari Senin ke hari apa tak ingat uh, Dia selalu ada lah Slot-slot dia tu Jadi bagus Boleh dengar lah Tak kisahlah Ustaz Muhadi ke Ustazah mana sekalipun Ustaz mana lah Mana ada live dia mana-mana Facebook ke TikTok ke YouTube Mengajilah tuan-tuan Mengajilah Sebab ilmu Allah ni Sangat-sangat luas Sangat-sangat luas Saya ada uh, Saya ada jumpa dalam TikTok baru ni Saya pun Seronok juga ha. Uh. <laughs> saya ni ustaz yang berbadan besar Saya bukan ulama besar <laughs> Allahuakbar Akbar Sedarlah diri lah nak buat macam mana Baik, saya jumpa nanti TikTok baru ni uh, Ada satu ustaz Nama dia Apa ya Asadi ke apa ke nama dia Uh, itu saya memang kagum jugalah sebab dia uh, mengajar tajwid. Yalah, kita ni ilmu tajwid kadang lintang buka enggak. Saya pun ilmu tajwid pun kadang lintang buka enggak kan. Kita bukan ingat semua. Efak kiki, efak Izar, hak, Izar Hakiki, Efak Syafawi, lah, Idram Ma'al Munah, Idram Bila Gunah, Idram Selain. Macam-macam nama dengan huruf nak diingat pening. Jadi kaedah yang ustaz tu ajar, dia ajar macam mana? Dia ajar menggunakan simbol-simbol yang ada dalam Quran. Tengok simbol, tahu dengung ke tidak. Panjang pendek ke macam mana. Berapa harkat nak baca tanpa memikirkan oh ini idra ma'al gunnah ini ifaq syafawi ini izhar Harki... tak payah dia mengajar guna simbol memang best memang best ha. kalau tuan-tuan izinkan... sekejap ne? ha? izah, izah, izahar halki ha. Ha. nama pun dah selalu sebut dah. sekejap eh saya tengok nama ustaz tu sekejap je sekejap je ha. izinkan daku sekejap eh uh, Saad saya ada save ke tak tahu. Ha dia. Ha nama dia Arif Asaad. Ha TikTok ustaz tu nama Arif Asaad. A R I F A S A A D. Arif Asaad. Saya ulang balik. Arif Asaad. Ha, simpan nama tu elok-elok like, lah. Lepas tu terus friend dengan dia. Saya friend dengan dia. Rupanya dia follow balik. Follow saya balik. Alhamdulillah lah jadi gang lah. Kan? Arif As-Sa'ad. Arif Salah tu A-R-I-F Lepas tu jarak A-S-A-A-D Arif As-Sa'ad. Ha, kalau tak jumpa TikTok, type dekat YouTube. YouTube banyak. YouTube lebih lama lah kuliah dia tu. Ha, kan, setengah jam, 20 minit, 40 minit. Ha, Arif Asaad. Yes, betul. Ni, orang dia. Ha, siap tunjuk lagi ni. Promosi lah, no, sekejap lah. Ha, ni kita share-share ilmu ni. Ha, ni. Tak bergerak pula. Ha, ni. Dia ngajar tajwid guna whiteboard. Ini semenit-semenit je ni Video dalam TikTok kan Tapi memang simple lah Memang best ha, Saya pun ter Terpesona lah ha, Terpesona Ya yeah. Jadi kita share-sharekan ilmu tu lah no? ha, Kita share-sharekan ilmu tu Okay Geng Facebook boleh dapat lah no? ha, Arif Asaat Haa Okey, boleh tengok dia dekat TikTok ada, dekat YouTube pun ada. Facebook pun mungkin ada lah tapi saya tak follow lah. Yang saya follow kat TikTok. Ha, jadi itu. Maknanya ilmu Allah ni luas. Yang selama hari ni, yang selama hari ni kita tahu oh macam ni. Nama dia hukum tajwid ni ikhlab, hurufnya ba, kena dengung. Kena jenuh mengapal nama dengan huruf. Yang ini tak payah hafal nama, nama nama tajwid tu tak payah hafal, huruf tajwid pun tak payah hafal, hanya tengok simbol saja. Oh, memang best. Memang best. Betul saya cakap. Kalau dia ada buat kursus tajwid, saya nak join. Tapi tak jumpa iklan dia lagi lah. Ha, kalau ada, nanti tuan-tuan tag kat saya No? Ha, saya nak join. Tak, bukan apa. Kita nak improve. Ha, tu aku malas cakap putih tu. Kita nak improvement kita punya bacaan ayat-ayat Quran. Mungkin kita rasa kita baca tu dah betul, kadang-kadang tersilap huruf zainya, zanya, sinnya, shinnya, kemudian sod dengan dot dengan to, kadang-kadang benda tu ada dia punya lenggok-lenggok tu kan. Ha, kita belajarlah walaupun Allah oh, Ustaz dah tua malu tak payah malu saya pun dah tua dah ni 47 kan tapi teringin nak belajar tajwid lagi ha, ha kan jadi lebih mudah. Ha, saya pernah ikut live dia ustaz. Macam memang best cara dia mengajar, nampak. Puan Ruhizah Izah telah mengesahkan hujah saya tadi. Terima kasih puan. Ha, kan? Nampak. Betul. Saya dengar kali pertama terkeluar dekat FYP saya. Memang saya oi, ini ustaz ni best ni. Ha, tapi dia cakap laju sikit lah. tapi best. Memang best. Percayalah cakapku. Ha, nah. No? Macam tu. Okey. Baik. Jadi tuan-tuan Itu yang kita nak share pada pagi ni. Buat-buat tenang. Ha dapat belajar menghalusi al-Quran. Yes. Kan? Sebab kita mungkin tahu baca dah. Kan? Macam uh, saya kenal rakan-rakan muslimat Masjid Afalah falah yang saya boleh kata champion lah dan juara membaca Quran, menghatam Quran setiap tahun Ramadan. Saya kenal dengan dorang ni semua. Kan, anak-anak murid kita. Saya biasa bersama dengan dorang di masjid, dalam kuliah, di luar juga kadang-kadang makan apa semua saya kenal. Memang pandai baca Quran, rajin baca Quran, hebat baca Quran. Tapi tidak salah kita menambah ilmu. Mungkin kita rasa dah betul tapi rupanya ada sikit silap. Ha, kan? Jadi kita baiki. Tak salah. Jadi tolong follow ustaz tu. Arif Asa'ad. Ha, ni saya tak dapat apa-apa royalty. Eh? Saya dapat pahala insya Allah. Tolong share-sharekan kebaikan. Ha, boleh gitu nah? Baik. Tenang je ustaz memberi ilmu. Ha, Alhamdulillah. Terima kasih doa-doa sahabat semua. Terima kasih yang sokong kuliah-kuliah saya... Terima kasih banyak... Saya minta maaf... Kuliah saya macam inilah... Kadang-kadang... Nampak rasa macam okey... Kadang-kadang... Ter... Merapu sikit... Kadang-kadang... Macam inilah... Macam inilah... Yang tuan-tuan dah kenal saya... 24 tahun saya berkuliah ni... Macam inilah kuliah saya... Yang mana baru kenal pun... Macam inilah kuliah saya... Sama je... Dulu, kini, selamanya... Macam inilah saya punya... Kuliah... Ya kadang-kadang bergurau melawak saya minta maaf no bukan apa nak ilang, -ilang boring kadang nak ilang mengantuk tuan-tuan kadang lebihnya aku yang mengantuk <laughs> kan itu yang nak dihilang-hilangkan tu ha, kan ha, itulah betul kadang kita baca sendiri takut syok sendiri ha, itulah wajib kita berguru betul tu rahizah izah ha, betul sangat-sangat jadi itu perkongsian kita pada pagi ini. Terima kasih banyak pada semua khususnya rakan-rakan muslimat Al-Falah. Ha, thank you Cik Milah yang dah follow Ustaz Arif. Oh, tambah pahala saya. Aku syok Kalau orang follow sebab dengar cakap saya, saya dapat pahala tuan-tuan. Ha, saya dapat pahala. Alhamdulillah, ya Allah, thank you Allah. Ha, kan? Itu bagusnya kita sebar kebaikan. Macam saya sebarkan jadual tadi kan. Rakan muslimah dapat pahala Menganjurkan kuliah Lepas tu dapat pahala Masukkan uh, jadual Ustaz Muhadi tadi Dalam komen Saya pula tolong wawarkan dapat pahala Tuan-tuan pula tengok dapat pahala Nampak tak? Senangnya nak dapat pahala Senangnya nak masuk syurga Allahu Akbar Kalau tak nak masuk juga Aku tak tahulah nak cakap apa dah Kan? Kalau ada orang degil Saya tak nak masuk syurga ustaz Dia kata syurga kan ramai-ramai masuk Siapa nak masuk neraka Bengong lah kan Ogin tuan Jom kita masuk syurga Jom kita buat baik Hei, Saya dah risau ni Geng-geng TikTok panggil saya Pak Usu ni Kan Ini semua penyakit semua ni ha, Tak apalah kau nak panggil saya Pak Usu ke Panggil lah kan ha, jangan panggil nama bukan-bukan sudah nah ha, jadi buatlah apa pun insyaallah no? yang baik-baik lah ialah sebab memang saya pun yang bonsu kan ha. ejah mikrofon kenapa? sebab kitab saya ni terkena terkena dekat mic kot <laughs> saya tak letak kat mic <laughs> speaker tak dengar eh? ha. tak apalah saya pegang je lah nak, -nak habis lah pun no? Ha. jadi tuan-tuan ibu-ibu sekalian ha. itu yang kita boleh share sedikit pada pagi ini ha. minta rakan muslimah masukkan nombor akaun sekarang saya tak perasan dah masuk nombor akaun masjid. Ha, masukkan nombor akaun masjid. Oh tadi hilang suara. Mengamuk, dah hilang pula suara. Ha, jadi tolong masukkan nombor akaun Masjid Al-Falah untuk sahabat-sahabat Facebook kita terutamanya yang dah tak sabar-sabar, yang dah menggeletar tangan nak transfer duit. Ha, tolong masukkan nombor akaun itu. Kalau hajah salwa tak ada, siapa-siapa rakan muslimat yang ada, tolong masukkan. Ya, Baik, kita akan berhenti dulu. Ha. Ya makno, sebab suara di Bukit Kapal okey. Memang okey sebab Facebook mic dia lain. TikTok mic dia lain. Tentu tak nampak ada dua mic ni. Satu putih ni TikTok punya. Ni satu hitam ni. Nampak hitam ni. Uh, ini facebook punya ah uh, buat-buat tenang eh itu baru dua live kalau tiga live tiga mic aku ada Naya pak abu <laughs> okey terima kasih puan hajar salwa okey uh, umi umrah terima kasih banyak masukkan facebook arif asaad on mudahnya tajwid uh, itu dia punya facebook tapi boleh google lah dekat facebook arif asaad ya yeah? boleh cari Ustaz live YouTube mana? Saya tak ada live YouTube. Live YouTube tu maksud saya mungkin ustaz, -ustaz lain lah. Ha, yang ada buat live YouTube. Tapi kalau YouTube saya ada Ustaz Rahim Nasir. Type je nama saya Ustaz Rahim Nasir. Ha, insya InsyaAllah ada. Bukan live lah. Kuliah saya menimbun ada dalam YouTube tu. Boleh pilih nak dengar yang mana. Baik. Untuk nombor akaun uh, Masjid Al-Falah. Okey. Tolong salin eh. Uh, ha, siapa yang di TikTok boleh salin. Yang dekat Facebook dah ada dekat komen. Nombor akaun dia, akaun Bank Islam Malaysia Berhad. Nombor dia, 120 650 100 37809 Ulang suara. 120 650 1 37809 Bank Islam Masjid Al-Falah USJ9 ha, kalau keluar nama Masjid Al-Falah tu ha, dia lah tu ya ha, jangan tersilap ambil yang skamer punya kan naya naya nanti Ah ha, okay? so terima kasih banyak-banyak Oh Oh mudahnya tajwid bukan on eh Oh mudahnya tajwid. Ha. Okey. Baik. Jadi kuliah petang ni nak ikut dekat link mana ustaz? Ha. kalau untuk kuliah pagi besok yang Ustaz Muhadir Jol tu boleh tengok dekat Raudah Muslimah lah. Ha. untuk bersama saya petang ni kita ada lagi kuliah, petang ni tak ada kuliah petang ni selepas asar pukul 5:10 lah lebih kurang sebab asar pun dah lewat kan 4:45 nanti kelangkabut ulat nak solat kita solat tenang-tenang dulu lepas tu kita uh, apa tu kita buat petang ni lepas asar masuk hari kedua kita baca surah al-waqiah jadi, kita akan buat live di TikTok dan juga live di uh, Facebook Audio Kuliah. Yang sekarang ni lah. Ha, Facebook Audio Kuliah yang sekarang ni, Tengku Ratiah tengah tengok ni. Ha, itulah Facebooknya. Ne? InsyaAllah. Dan jangan lupa, malam ni lepas maghrib, pukul 8, kita ada lagi kuliah bersama saya dan 8.30 habis kuliah kita akan baca surah Al-Muluk insya Allah. Baik, ada sahabat TikTok tanya apa nama bank tadi? Namanya Bank Islam Masjid Al-Falah USJ 9. Ah, ha, nah. Nombor akaun saya dah bagi dah tadi. Ha, nanti boleh simpan nombor tu, boleh infak tiap-tiap hari pun tak apa. Untuk saham kita di akhirat. Doakan saya Ustaz mendapat istiqomah dalam hidup dan penghijrahan saya mendapat redha Allah dari seorang pendosa. InsyaAllah semua kita pendosa bila kita minta ampun Allah akan ampunkan dosa kita insyaAllah. Selamat berhijrah mudah-mudahan Allah bantu kita dalam segenap sudut. Dan pengumuman terakhir saya ialah ibadah korban dan akikah yang saya akan uruskan dengan sahabat-sahabat saya di Kemboja dan juga di Sudan siapa yang berminat boleh join ibadah korban tahun ini untuk lembu di Kemboja dan Sudan harganya sama RM360 satu bahagian lembu di Sudan dan Kemboja harganya sama 360 ringgit satu bahagian. Dan untuk kambing, korban kambing atau akikah seekor kambing harganya 650 ringgit seekor. Namun kita ada buat di Sudan sahaja. Di Kemboja kita buat lembu saja, kambing tak ada. Di Sudan kita buat lembu dan kambing. Ha, siapa nak join yang kambing boleh masuk di Sudan. Ha, Okey, dia macam ni, korban ni macam ni. RM360 tu dipanggil satu bahagian. Satu bahagian tu maksudnya untuk satu nama. Kalau kita nak masuk, Ustaz, saya masuk korban seorang. Itu namanya satu nama. Seekor lembu boleh dibahagi kepada tujuh. Ha, kepada tujuh bahagian. Tujuh orang lah. Maknanya kalau share tujuh orang satu keluarga, ha, ambil je seekor lembu. Ah ha, boleh faham? Kalau kita nak masuk seorang saja, ambil lah satu bahagian. RM360. Kalau kita nak masuk dua orang lelaki bini, ambil lah dua bahagian. Kalau kita nak seko untuk seorang pun boleh tak ada masalah tapau seko seorang boleh juga kalau ada duit ya baik itu ceritanya dan akikah yang paling afdal adalah kambing ha, pagi tadi pun ada sahabat kita WhatsApp tanya masalah ni akikah ni paling afdal ialah kambing dengar baik ya eh, bab akikah ni akikah ni untuk anak kita lah untuk anak lelaki afdalnya dua ekor kambing. Untuk anak perempuan seekor kambing. Ha, kalau kita beranak dapat anak lelaki sunat kita akikahkan dia dengan dua ekor kambing. Semelih dua ekor kambing. Anak perempuan seekor kambing. Kalau mampu dua ekor kambing anak lelaki. Kalau tak mampu seekor kambing saja. Dia based on kemampuan kita masing-masing. Okey. Kalau nak buat tak mampu kambing, kita boleh masuk satu bahagian lembu mewakili satu ekor kambing. Boleh faham? Satu bahagian lembu korban, dia boleh ditukar menjadi satu ekor kambing mewakili satu bahagian lembu tu dia menggantikan akikah seekor kambing. Maknanya kalau kita ada anak lelaki tak mampu nak ambil dua ekor kambing sebab dua ekor dah harga dia dah jadi RM1,300 kan. So kita ambil dua bahagian lembu menggantikan dua ekor kambing. Hukumnya dalam mazhab syafi'i boleh ditukarkan kambing kepada bahagian lembu. Jelas? Jelas. Dan ulama' bersetuju Akikah hanya untuk orang yang masih hidup sahaja. Baik. Ada soalan Kak Natifah daripada Singapura. Seekor untuk semua ahli keluarga boleh tak? Hukumnya boleh. Sebab Rasulullah pernah buat. Ha, Nabi Semelih seekor kambing untuk mewakili korban ahli keluarga. Namun. Kalau kita nak buat yang the best sekali, the best sekali ialah setiap orang mewakili satu bahagian. Setiap orang ada bahagian korbannya masing-masing. Itu yang paling terbaik. Okey. Tapi kalau kita tak mampu, katalah kita nak ambil seekor lembu atau seekor kambing. Seekor lembu 2000 setengah lah lebih kurang. Kan? 36 kali 7 uh, lah. 360 ringgit kali 7. Lebih kurang 2,560 ke berapa. Entah tak ingat lah. Lebih kurang lah. Uh, jadi, 2,000 lebih. Atau kita ambil seekor kambing, Ustaz. Seekor kambing ni korban saya sekeluarga. Tapi, kena bagilah satu nama... ...untuk mewakili keluarga tu. Untuk pengurusan. Tapi, niatnya untuk satu keluarga. Boleh. Okey. Dan satu lagi korban tak boleh untuk orang yang sudah mati. Orang yang mati tak boleh dikorbankan dia. Korban ni untuk orang hidup sahaja. Faham? Adik manis, <guluh> adik kakak, faham tak? Alright. Jadi itu saja pengumuman saya untuk yang nak masuk korban, saya dah bagi dah nombor telefon saya dekat komen Facebook. Yang nak masuk korban di TikTok boleh tekan dekat profil saya, ada link WhatsApp dekat situ link telegram, link whatsapp, link facebook boleh tekan dekat link whatsapp ok terbaik jadi korban ni hukumnya sunat mu'akat sunat yang sangat dituntut dibuat setiap tahun kalau mampu setiap tahun disunatkan kita korban sebenarnya bukan sekali seumur hidup digalakkan setiap tahun. Sebab itu saya dah syurkan itu hari, tolong mulai tahun ni habis raya korban nanti tolong buat satu tabung namanya tabung ibadah korban atau tabung korban. Simpanlah RM50 sehari setahun dapatlah uh, 12 kali 5 berapa? RM600. Ha, kan ringan sikit. Senang kita nak buat korban. Kalau ramai, lebihlah sikit simpanannya. Ha, kita buat tabung. Untuk merengankan, nak keluar duit seketul, nanti boleh demam 13 hari kan. Kita buat tabung. Haa, macam tu. Alright. Terima kasih banyak. Kita jumpa petang ni pukul 5.10 lebih kurang. Pukul 5 lebih sikit lah. Untuk kita sama-sama membacakan uh, surah Al-Waqi'ah. Mudah-mudahan Allah kayakan kita, Allah hilangkan kepapaan dan kemiskinan dalam diri kita dan sebelah malamnya pukul 8 kita ada kuliah maghrib dan 8.30 kita sambung dengan surah Al-Muluk. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita dari fitnah dan azab kubur. Saya akan live di Facebook Audio Kuliah dan TikTok saya Ustaz Bambam. InsyaAllah terima kasih. Kita tangguhkan dulu majlis kita dengan tasbih kafarah suratul as dan bacaan doa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasau bil wa tawasau bis sabr بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Allahumma ja'al jama'ana haza jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma, wa la taja'alillahumma fina syaqiyan wa la mahruman wa la matruda Allahumma inna na'unzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillah Alhamdulillahirrabbilalamin Baik, ada satu soalan daripada uh, Simah Sarmain Ustaz nak confirm Orang yang dah meninggal Memang tak boleh buat korban ya Dia macam ni Sepakat ulama' Orang yang meninggal dunia Memang tak boleh kita buat Ibadah korban untuk mereka Kerana korban untuk orang yang hidup sahaja Namun ada sedikit pengecualian Katalah, uh, ayah kita. Ini ha, ayah kita tengah hidup ni. Dia pun menyembang. Ha, dia kata, ayah ingat tahun ni nak sok korban lah. Kita dengar dengan telinga kita. Ayah kita cakap, suami kita cakap, anak kita cakap, ibu kita cakap. Siapa pun yang cakap, kita dengar. Dia kata, jangan cadang, -cadang tahun ni nak sok korban lah. Tiba-tiba, takdir Allah sebelum, uh, sebelum, sampai raya korban dia meninggal. Matilah. <tuh> Maka yang itu ulama kata boleh dibuatkan korban untuk dia sebab dia dah ada niat dan kita dengar niat dia tu. Ha ada pandangan yang sebut begitu. Kalau bernazar lagi kena korban lah, sebab nazar tu wajib. Kan? Kalau dia kata uh, kalau anak aku lulus SPM, SPM nak keluar ni kan, dapat 9A, aku bernazar nak korban kambing seekor. Ah ha, lah. Alright. Terima kasih. Wallahu ta'ala a'lam. Lebih kurang saya minta maaf. Terima kasih semua yang bersama, yang share, yang kongsi, yang komen, yang bagi pandangan, yang menegur. Terima kasih banyak. Ustaz minta maaf kalau ada kelemahan. Semestinya ada kelemahan dalam menyampaikan kuliah. Satu jam 20 minit juga rupanya. Ya? Pada pagi ini, terima kasih. Minta maaf terlajak masa sikit. Dan... Terima kasih sahabat di TikTok yang bagi-bagi gift. Terima kasih banyak. Allah murahkan rezeki anda semua. Mudah-mudahan kita jumpa pada uh, petang ini. Uh, ada sahabat TikTok minta tunjuk buku. Nih. Uh, screenshot cepat. Tajuk dia Al-Azkar Imam An-Nawawi. Dapat? Dapat dah? Uh, alright. Gelap tu screen tu. Okay. So terima kasih. Kita jumpa lepas asal nanti insya-Allah pukul 5 lebih sikit. Kita sama-sama baca Al-Waqiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.